Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Ringkas 4 Petang. Kerajaan telah mewujudkan garis panduan penetapan senarai barisan petugas hadapan bagi mengelakkan isu potong barisan untuk program vaksinasi COVID-19. Demikian dinyatakan Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khair Jamaluddin. Beliau yang juga Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi berkata, keputusan itu dibuat pada jawatankuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19. Kerajaan juga akan mempertimbangkan tindakan kompaun kepada mana-mana individu yang didapati melangkau giliran untuk mendapatkan suntikan. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI akan membentangkan kertas kerja berkaitan safe at work di kilang dan tempat kerja kepada Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan dalam masa terdekat. Menterinya Datuk Seri Muhammad Azbin Ali berkata, kertas kerja itu antara lain bertujuan memperkasakan industri dan majikan supaya bersama-sama bertanggungjawab menjaga keselamatan pekerja mereka. Ini sekaligus membantu kerajaan mengekang penularan COVID-19 di tempat kerja. Tiga individu bergelar Tan Sri dan Datuk Seri yang merupakan ahli perniagaan disyaki dalang utama kartel dadah antarabangsa yang berpengkalan di negara ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Datuk Razaruddin Husin berkata, walaupun telah dikenal pasti, pihaknya tidak akan terburu-buru menahan tiga individu terbabit. Pihak polis masih menjalankan siasatan supaya ketika penahanan dan pendakwaan kelak dapat dibuat tanpa sebarang kecacatan. Kejadian runtuhan tebing Sungai Kelantan berhampiran dataran air mulih di Kampung Pohon Celagi, Pasir Mas kemungkinan boleh berulang susulan terdapat kesan rekahan baharu kira-kira 20 meter ke daratan dari tempat kejadian sejak semalam. Ketua Polis Daerah ACP Muhammad Roy Suhaimi Sharif berkata, berdasarkan laporan daripada pos kawalan tempat kejadian, terdapat pergerakan tanah selama 15 minit Sabtu lalu dan mengakibatkan rekahan sepanjang 10 meter. Pemantauan dan kawalan ketat terus dijalankan bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini. Laluan melibatkan Jalan Pasar Lama Pohon Celagi ke Pasir Mas juga ditutup. Luar negara. Perjanjian petunjuk geografi yang ditandatangani China dan Kesatuan Eropah EU mula berkuat kuasa hari ini. Sebanyak 275 jenis produk membabitkan wine, teh, hasil pertanian dan makanan dari kedua-dua pihak disenaraikan dalam perjanjian tersebut. Pakar dalam bidang itu, Choi Hongjian, berpendapat perjanjian tersebut dijangka menyediakan lebih banyak peluang pelaburan kepada syarikat kedua-dua pihak di samping mendorong pertukaran ekonomi dan perdagangan China-EU. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Ain Abdullah dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.